Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh So ini jam ketiga kita dalam uh, week 13 Dan hari ini saya akan uh, masuk chapter 7 Rotational of Rigid Body So untuk uh, awak dapat belajar dengan efisien Chapter ni yang pertama sekali Uh, kelas online kita ni Basically awak dah pun uh, Kena study Dah habis study video Video chapter 7 Rotational of rigid body uh, Dalam youtube ya eh. Kemudian uh, Awak dah, dah juga attempt uh, Soalan problem sheet uh, Sebelum perbincangan ni lah Uh, saya harap awak buat macam tu. Amirah boleh masuk. Okay. Jadi, uh, sama ada awak hadir secara live ataupun awak dengar rakaman kelas kita, uh, saya nak awak hantarkan apa yang awak salin dalam uh, sesi kita, dalam uh, assignment, classwork, uh, dalam Google Classroom. Uh, ini sebabnya kerana uh, assignment ini, Uh, bukanlah assignment sangat pun classwork ini sebagai bukti uh, kehadiran awak semua uh, dalam kita punya kelas okey so tolong hantar uh, yang penting hantar okey so hari ni saya target besar sikit target saya soalan 1 sampai 6 kerana berkemungkinan pada pandangan saya soalan 1 sampai 6 ini uh, agak mudah mungkin ada 2 3 soalan saja yang bermasalah manakala soalan Tujuh, lapan, sembilan dan sepuluh Lebih sukar daripada Soalan yang satu sampai enam tu Mungkin lah saya rasa ya. Sebab tu saya Saya uh, Susunkan perbincangan kita hari ni macam ni Okay, so daripada soalan Satu sehingga enam Boleh tak Siapa-siapa uh, cadangkan Soalan yang kita nak bincang Nombor dua Nombor dua Nombor tiga. Nombor dua, enam. nombor tiga. Nombor enam. Satu lagi. Oh, tiga B eh. Tiga B eh. Nombor dua, nombor tiga, nombor enam. Nombor lima lah nampaknya Nurina Batrisha ada sebut tentang nombor lima B. Okay. So buat masa ni saya akan pilih empat soalan terlebih dahulu. Nombor dua, nombor tiga, nombor lima dan nombor 6. Uh, ha, okay. So, mari kita tengok soalannya. Saya harap awak semua dah pun cuba jawab terlebih dahulu. Cuba jawab ni apa maksudnya? Maksudnya awak dah highlightkan information dalam soalan. Ha, kalau awak boleh print soalan, awak print soalan. Kalau awak tak boleh print soalan, awak dah salin soalan. Ha, itu penting tu. Soalan itu perlu ada di uh, depan muka awak lah. Dan kemudian awak listkan info yang soalan berikan. Okay. Info yang soalan berikan. So, mari kita tengok soalan uh, nombor dua. So, uh, kalau awak nak jawab, awak boleh jawab pakai mikrofon. Awak juga boleh type. Saya boleh baca insyaAllah sebab saya dah buka dalam saya punya phone juga. Saya boleh nampak apa yang awak komen. Okay, soalan nombor dua. A grinding wheel of 0.35 meter in diameter rotates at 2,500 rotation per minute. Say, okay, dia kata 2,500 rotation per, per minute. Calculate its angular velocity in radian per second. Okay, ini topik rotational of rigid body. Kalau dalam PST, topik rotational of rigid body ni sangat besar lagi. Okay, dia seolah-olah menggabungkan chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 dan juga chapter 5. Tapi chapter 1, chapter 2, 3, 4 and 5 itu dalam konsep linear. Linear ni apa? Kuantiti-kuantiti linear antaranya uh, velocity, acceleration, uh, displacement. Huh? Itu kuantiti-kuantiti linear. Tapi dalam topik rotational of rigid body, kita ada kuantiti-kuantiti Uh, angular quantity. Apa dia? Angular velocity, angular acceleration, uh, angular displacement. Macam mana kalau kita dulu ada equation-equation linear, v is equal to u plus at, v square is equal to uh, u square plus 2as, s is equal to ut plus half at square. Kita juga ada equation yang sama tapi dalam uh, in terms of angular motion. So So soalan dia kat sini dia kata calculate its angular velocity in radian per second. So sebenarnya soalan ini dah pun berikan kita dua information. Info yang pertama diberikan adalah the radius r is 0.35 meter dan juga sebenarnya dia dah bagi dah angular velocity. Angular velocity ni kadang-kadang disebut juga sebagai angular frequency. Uh, angular angular uh, velocity dalam soalan nombor 2 ini adalah 2500 rotation per minute. Now, so untuk soalan A ni basically kita nak convert saja rotation per minute kepada radian radian per second. So unit conversion ni uh, sebab itulah dalam chapter 1 uh, kita belajar macam mana kita nak convert unit. Banyak dulu soalan yang kita dah buat kerana sampai sekarang ni dah chapter berapa dah ni? Dah chapter 7 pun kita masih lagi convert convert unit lagi. Okey, so macam biasa kita tulis dulu 2500 rotation per minute. So, sebab ada dua uh, unit yang saya nak convertkan, saya akan darab dengan uh, dua conversion factor. So yang pertama sekali rotation, saya tak nak rotation, saya silangkan dia ke bawah, saya nak radian. Minit, saya silangkan dia. Sebab saya nak cancel out unit minit sebab saya nak unit set second. Dan kita masukkan conversion factor satu rotation sama dengan dua pi radian satu minit sama dengan 60 second. So di sini kita boleh potong unit minit. dan potong unit uh, uh, rotation. Okay, so kita akan dapat 2500 times 2 pi divided by 60. Awak akan dapat jawapannya berapa? 250, 250 per 3 pi. 250, 250. 50. per 3 pi. Per 3 pi. Per 3. Saya so, nak dalam decimal point ke? Per 3 pi. Macam tu? Okay. Yes. A radian per second. Now. Uh -huh. Uh, kalau tengok soalan ni, soalan ni memang minta angular velocity in radian per second. So maksudnya ini adalah final answer kan? So final answer awak tak boleh tulis dalam bentuk fraction dan tak boleh tulis dalam bentuk pi. Tetapi kalau ini adalah intermediate calculation yang mana awak nak gunakan value ini nanti uh, untuk dapatkan jawapan yang lain maka memang boleh kita tulis dalam 250 per 3 pi radian per second. So disebabkan ini jawapan akhir kita kena berikan dalam dua titik perpuluhan. Berapa jawapannya? 261.80 261.80 radian per second Okay, so dayang cakap 261.789 radian per second itu pun boleh juga kita ter terima ambil ambil boleh 3 titik perpuluhan boleh ambil 4 titik perpuluhan boleh ambil 2 pun bo boleh jangan sampai ambil 5 titik perpuluhan jangan kurang daripada 2 itu soalan A Hmm, kita tengok soalan B. Soalan ni senang lah saya kata. What is the linear, what are, sorry, what are the linear speed? And acceleration of a point on the edge of the grinding wheel. Okay. So, mungkin isu dekat sini adalah bahasa. So, ini grinding wheel. Okay, so ada titik di tepi grinding wheel. On the edge, di hujung ni, titik ni. Okay, so soalan dia kata dia nak cari linear speed. Linear speed tu apa? Berapa velocity titik tu? Okay, of course, uh, grinding wheel ni rotates dengan angular velocity of omega. Kita nak cari V yang warna mega. Okay. Dan juga dia kata what is the acceleration juga. Okay, so dia nak dia ada ada dua benda. Velocity dia nak cari, acceleration dia nak cari. So ini adalah linear velocity dan juga uh, linear acceleration. Hmm. Okay, now sebenarnya linear acceleration yang dimaksudkan kat sini ada dua ada dua jenis lah. Okay. Yang pertama sekali tangential acceleration. Tangential acceleration dia sama arah dengan velocity ni. Apa maksud tangent? Dia 90 degree dengan radius. Okey. Tetapi dalam case ini, since uh, the grinding wheel rotates with constant angular velocity 2500 rotation per minute. So tangential acceleration dia memang kosong lah, okay. Tapi ada satu lagi acceleration. Uh, ada satu lagi acceleration. So dalam silibus kita tak silap saya lah. Eh, bila kita sebut tentang linear acceleration, bagi rotational of rigid body, so dia ada dua benda. Yang pertama sekali tangential acceleration. Yang kedua centripetal acceleration. Uh, centripetal acceleration ni yang kita belajar dalam topik yang sebelum ini. So dalam kes soalan ini, value tangential acceleration kosong. Kerana angular velocity kita kon, constant. Okay. So the object, object yang bergerak dalam circular motion, dia akan, dia akan experience acceleration. Dan acceleration itu kita panggil sebagai centripetal acceleration. So ini adalah dua benda yang soalan nak cari lah. So yang pertama sekali adalah tangential velocity. Dan yang kedua adalah centripetal acceleration. So untuk cari tangential velocity, kita akan gunakan relation di antara linear velocity dan tangential velocity. V is equals to R times omega. So that is equal to radius kita tadi sama dengan uh, apa radius kita? yang 0.35 tu dia bagi 0 diameter 0.35 0.35 eh tapi tu bukan diameter, diameter ke sir itu diameter ya ya yeah. yeah, yeah. terima kasih semua terima kasih okey kenapa saya baca diameter saya tulis dah 2-3 kali lah benda ni berlaku sebenarnya eh? sebaik-baik saya tak ambil exam okey kalau saya ambil exam melingkup lah saya okey ini diameter okey diameter 0.3 Diameter sama dengan 0.35 meter. Okay, so jadinya radius kita bersamaan dengan 0.35 bahagi 2 iaitu bersamaan dengan 0.175 meter. Okay, so kita substitutkan value itu dalam equation B sama dengan R omega. So 0.175 times Okey kat sini lah kalau awak nak kira awak ambil 261.80 pun tidak ada masalah. Awak nak ambil 250 per bahagi 3 pi radian per second pun tak ada masalah. Masalah. So saya sekadar nak ambil 261.80 saja dalam calculation ini dan saya akan dapat value V sama dengan Thank you Zakia 0.175 meter. Thank you. 0.175 darab 261.80. Okey, saya tunggu respon awak. 45.815. 45.815 betul eh. Siapa yang jawab tu bagus. 45.815 meter per second. So itu kita dah dapat value V. Okey, seterusnya kita nak cari centripetal acceleration. Centripetal acceleration A, C is equals to V square over R. Okay, so kita akan gunakan value yang kita dapat tadi. Gantikan value V sama dengan 45.815. Saya suka dia ambil tiga titik perpuluhan. So, nanti round off error dia kurang sikit di ujung-ujung. Okay. Divided by 0.175. Okey, so kita akan dapat centripetal acceleration sama dengan Senyap ni kan? Dengan... Awak semua senyap kan dalam so, kepala saya? Ha, oh, ya, ya, ya. Apa salah saya? Ya, ya. Se 11,994.31 meter per second squared. Oh, besar nombor ni eh. Sekali lagi. 11,000. 11,994.31 meter per second squared. 31 meter per second squared. Okay, betul. Awak bila senyapkan dalam kepala saya, saya bayangkan oh budak-budak ni mesti tengah sibuk mengira ni eh. Saya harap apa yang saya bayangkan tu betul-betul lah berlaku. Semua tengah sibuk, tekan kalkulator, tengah sibuk salin. Okay. So 11,994.31 meter per second square. So sekadar tambahan, okay. Dalam soalan ni dia kata perkataan linear acceleration. Dia bagi tahu dalam uh, terms yang agak general lah. Linear acceleration macam saya cakap ada dua satu tangential dan satu juga uh, centripetal acceleration. Itu yang pertama. Yang kedua, saya nak bagi tahu sekadar tambahan pada awak semua, yang centripetal acceleration ni ada nama yang lain. Centripetal acceleration ni dia ada alias. Kadang-kadang dipanggil centripetal acceleration, kadang-kadang dia panggil radial acceleration. Okey. Kenapa sama maksud dengan centripetal acceleration? Ni nama lain saja. Nanti kalau soalan kata radial acceleration, awak dah tak tahu dah acceleration apa. Sebenarnya centripetal acceleration saja. Ini salah eja acceleration. Acceler acceleration. Okay. Radial acceleration, nama radial acceleration ni menunjukkan acceleration that acts Along the radius ha, Sebab itulah dipanggil sebagai Radial acceleration Sama je lah Maksudnya dengan Centripetal acceleration ha, Dia bagi nama Centripetal acceleration Because The acceleration The direction of acceleration Is towards the center ha, Center seeking acceleration ha. So nama je Nama yang uh, Lain tetapi Merujuk kepada satu kuantiti yang sama Okay So itu jawapan soalan B. So seterusnya uh, kita akan gerak kepada soalan 3B. Ada soalan tak? Ah, uh, sir. Ya. Ah, uh, centripetal acceleration tu saya tak tahu kenapa tapi saya guna R eh saya cari guna R omega square. Mana awak dapat equation R omega square? Ah, uh, v sama dengan R omega. Betul eh. So centripetal acceleration sama dengan V square over R. V sama dengan R omega square over R. Okay. So dekat sini awak akan dapat R square omega square over R. Okay. So kita boleh potongkan R dia. Dan kita akan dapat satu equation lain. Uh, kita akan dapat satu bentuk equation lain. Uh, bagi centripetal acceleration yang ini. Centripetal acceleration sama dengan R omega square. So, kalau awak nak kira centripetal acceleration guna rumus ini terus pun bo boleh. Uh, bahkan lebih bagus kerana apa? Ianya tidak melibatkan value velocity yang kita kira pada part yang pertama. Nah, kalau kita salah kira velocity, ada kemungkinan juga kita boleh betul uh, kira centripetal acceleration sebab kita tak gunakan value velocity itu. Okay, jelas? Lain daripada itu, ada soalan? Yes. Okay, Tak ada, Tak ada, eh. So, kalau tak ada, kita akan terus pada soalan nombor tiga. Soalan tentang rotational or rigid body ni, uh, awak belajar kinematik. So, ber ber berkaitan pergerakan je lah. Huh? Uh, jadi, bila benda yang rigid body yang nak berpusing, tak ada lain lah. Mesti mesti order benda-benda yang bulat lah yang boleh berpusing ha. kita tengok soalan tiga Nah, ha, kali ni saya akan betul kali ni saya akan betul tengok dia punya information dia saya takkan salah dia bagi diameter 70 cm uh, roda accelerates uniformly about its center from 130 rotation per minute to 280 rotation per minute in 4 seconds. So determine its angular acceleration. Hmm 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 hmm. Okay. So listkan dulu terlebih dahulu information yang diberi oleh soalan. Yang pertama sekali diameter dia 70 cm. So of course saya akan terus tulis dalam meter. Uh, ini akan bagi kita radius bersamaan dengan 0.35 meter. So, that is the radius. Ini value yang akan kita gunakan. Tak silap saya lah dalam kita punya uh, soalan ini. Dan kemudian dia bagi tahu roda ini uh, accelerate, memecut dengan pecutan yang seragam uniformly dari daripada perkataan daripada from 130 rotation per minute so itu akan jadi omega initial omega initial sama dengan 130 per minute 130 rotation per minutes now of course saya akan tukarkan jadi radian per second. Okay. Saya akan tukarkan jadi radian per second. Uh, rotation saya tak nak. Saya nak radian. Minute saya tak nak. Saya nak saya second. So 130. Uh, one rotation is 2 pi radian. One minute is 60. 60 second. Okay. So 130 times 2 pi. divided by 60. So kita akan dapat 130 darab 2 bahagi 60. Kita akan dapat 13 per 3 pi. 13 per 3, per 3 pi radian per second. Sebenarnya tak salah pun kalau awak nak ambil dalam titik perpuluhan, tidak ada masalah. Okey. Kalau ambil titik perpuluhan, nak ambil macam mana? Okey. Kalau nak ambil titik perpuluhan, saya akan ambil 4.333 3 Pi Radian per second. So, kita ambil lebih sikit titik perpuluhan untuk elakkan round off error. So, ini initial angular velocity. Ini information yang kedua yang saya akan pakai. Dan information yang ketiga, so ini yang pertama, ini yang kedua, dan information yang ketiga adalah berkaitan dengan final velocity. Final angular velocity kita adalah sama dengan 280 Rotation per minute. Cost saya akan convert. So pada SI unit, rotation saya tak nak, saya nak radian. Minute saya tak nak, saya nak second. 1 minute is equal to 60 second. 1 rotation is equal to 2 pi radian. So dekat sini saya akan dapat 280 times 2 divided by 60. 28 over 3 28 over 3 ataupun kalau dalam titik perpuluhan saya akan dapat 9.3333 pi radian per second. So ini adalah omega final information kita yang ketiga. Dan yang terakhir sekali information yang keempat diberi bahas masa untuk Uh, roda itu accelerate Sama dengan 4 second So itu information saya yang keempat Okay So awak listkan empat information ni uh, Jangan Jangan kita apa Jangan tak perasan pula Information ni untuk kita substitute dalam Kita punya soalan A kita Apa soalan A dia minta Sorry eh. Soalan A dia minta angular acceleration. Okay. So kita ada omega final, kita ada omega initial, kita ada time t. So kita akan apply sahaja equation of uh, rotational motion. Omega final. Kita, dalam dalam nota saya pakai omega final, omega initial ke? Ke omega, omega not? omega not. Dalam dalam nota saya pakai omega not eh. Okey. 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 Boleh tak saya nak uh, cantikkan balik saya punya information ni uh, dengan notation yang biasa saya pakai dalam nota. So untuk initial kita akan pakai omega not. Bukannya omega initial. Dan untuk final kita akan guna simbol omega saja. Okay. So, rumus kita adalah omega is equals to omega naught plus alpha t. Nah, dalam linear motion, ini ini rotational motion. Dalam linear motion, equation kita adalah v is equals to u plus at. Nah, yang ini adalah equation dalam linear linear motion. Equation yang sama wujud dalam angular motion tapi semua kuantiti dia adalah kuantiti uh, berkaitan dengan angular motion omega is equals to omega naught plus alpha t of course time sama saja uh, bagi linear dan juga eh, angular motion so dekat sini kita cuma masukkan saja value yang kita dah ada tadi 9.333 pi is equals to 4.333 Pi plus Alpha times 4 Okay, so kita rearrange equation ni Untuk cari value alpha Kita akan dapat sama dengan 3.927 radian per second square 3.927 radian per second square terima kasih terima kasih itu jawapan bagi soalan A okey so yang tadi yang minta bincang soalan nombor 3 ni dia kata soalan nombor 3B soalan nombor 3B ni apa cerita ah ha, mungkin inilah yang punca masalah oh Hmm. Hmm. The radial and tangential component of the linear acceleration of a point on the edge of the wheel after it started accelerating. Okay, so ha, baru kita sebut benda ni dalam soalan nombor dua tentang radial dan juga tangential uh, acceleration dia dah muncul dalam soalan nombor tiga. So sekarang ni Kalau saya lukiskan uh, roda itu, okay, kita ambil satu titik. di at the edge of the wheel kat ujung ni okey so yang ini center of rotation lah okey Titik ini akan ada dua acceleration. Okey, apa dia acceleration dia? Yang pertama sekali, bila satu benda bergerak dalam bulatan, berpusing, dia akan ada centripetal acceleration. Itu yang pertama. Yang kedua, dia juga akan ada tangential acceleration. Uh, inilah yang saya maksudkan dengan tangential acceleration dan juga centripetal acceleration. So soalan ni dia nak, dia nak kita cari apa dia tangential acceleration, apa dia value tangential acceleration. dan apakah dia value bagi centripetal acceleration perkataan centripetal acceleration ni tak disebut dalam soalan dia sebut nama lain bagi centripetal acceleration dia sebut radial acceleration acceleration. Ini membawa maksud yang sama. Okay. Bagi tangential acceleration simple. Kaitan di antara tangential acceleration dan juga angular acceleration adalah A sama dengan R alpha. Kadangkala -kadang dalam rumus ke, dalam buku ke, dia tulis A sama dengan R alpha saja. Dia tak sebut pun. Oh, sorry eh. <coughs> sorry. Dia tak sebut pun A T sama dengan R alpha. Bila dia sebut A sama dengan R alpha, dia merujuk kepada value tangential acceleration. Tangential acceleration ini adalah acceleration yang perpendicular dengan radius. Uh, radial acceleration ataupun centripetal acceleration pula adalah acceleration yang menunjukkan ke arah tengah center of the circular motion. Okay. Dalam kes ini, kita ada tangential acceleration kerana kita ada value angular acceleration. Bila ada angular acceleration, mesti ada tangential acceleration. So, ini kita kira saja tangential acceleration dengan gunakan rumus A sama dengan R alpha. Kita ada value R sama dengan 0.35 Dan alpha kita dah kira dalam bahagian A Sama dengan 3.927 radian per second square So kat sini kita akan dapat berapa value bagi tangential acceleration Masuk masuk semua masuk Uh, ada yang tak pernah bagi jawapan ni. Uh, oh, Dayang ada bagi jawapan. Oh, banyak. Banyak jawapan kat orang ni. ni Dayang 10 minit yang lalu. Kenapa mesej saya ni dia tak auto scroll juga? Okay, bagi jawapan untuk B. Berapa? 1.374. 1.374. Satu poin tiga tujuh empat tangential acceleration unit dia meter per second meter per second square Okay. so itu value bagi tangential acceleration bagaimana pula dengan value bagi centripetal ataupun radial acceleration Okay. kita boleh kira sama dengan v square over r Okay. tapi Oh, okay. Ya, yeah, eh. bagi saya fikir sekejap. Sorry, eh. saya nak fikir sekejap. 2 second. Oh. Kau oh, hajar. Okay. Hmm. Hmm. Okay. Okay. Uh. Okay. Tangential acceleration, dia constant. Tapi, dalam kes ini, centripetal acceleration, dia bergantung kepada value omega. Kerana centripetal acceleration sama dengan Tadi uh, siapa nama Atikah ke tadi ada sebut Dia pakai equation R omega square Okay So Tangential acceleration tak ada masalah. Pasal angular acceleration kita constant, maka tangential acceleration kita pun constant sepanjang ma masa. Okey, tapi centripetal acceleration ini dia bergantung kepada value omega. Dan value omega, angular velocity dalam kes ini dia berubah. Tadi dia berubah daripada initial value 4.3333 pi radian per second kepada value 9.333 pi radian per second itu ambil masa 4 saat. Soalan ini dia nak awak baca soalan tu betul-betul dia nak the tangential and radial acceleration at time t 2 second after time t sama dengan 2 2 saat. So kita kena cari omega at time t sama dengan 2 2 saat. Berapa? Ha, berapa omega at time t sama dengan 2 saat? So kita masukkan omega sama dengan omega naught plus alpha t. Okay. Omega sama dengan omega naught sama dengan 4.333 pi radian per second plus alpha is equals to 3.927 times t sama dengan 2 second kali ini. Okay, so kita cari dulu value omega. 21.466 21.466 terima kasih ya eh? 21.466 jangan lupa unit kalau sebut dalam mikrofon sebutkan unit radian per second okey inilah value yang kita kena masukkan dalam kita punya pengiraan okey centripetal acceleration ac is equals to r 0.35 times omega 21.466 square so dekat sini kita akan dapat centripetal acceleration sama dengan Okay, lama juga masa untuk awak bagi respon 161.276 161.276 276, terima Meter kasih Meter per second Meter per second square, okay Meter per second square, okay Faham ke? Faham ke soalan ni? Ada soalan ni ke? Ada soalan tak? So kiranya kalau dia tak bagi tahu dua saat pada T dua saat tu dia kena masa dia, dia, kena bagi masa dua saat. Dia kena bagi masa. Sebab yes. Centripetal acceleration dalam kes ini tidak constant. Dia kena bagi tahu masa. Dia tak boleh kata tak tak bagi tahu masa. Okay, sir. Okay. Kadang-kadang mungkin dia kata at the end of the motion ke, at the end of the uh, ni ke. Dia kena bagi tahu specific time kerana value omega itu berubah. Bila value omega itu berubah, centripetal acceleration juga berubah. Okay. So, saya nak buat sedikit tambahan eh. Kita tengok balik dalam gambar rajah ni. So dalam soalan ni dia kata calculate the tangential and radial component. Dia sebut component. Okay tangential and radial component of acceleration. Bila dah ada dua komponen yang perpendicular to each other, sekadar tambahan lah, soalan boleh cari what is the net acceleration? The net acceleration of this point Ish, astagfirullahalazim. Okay, the net acceleration of this point. Ah, ha, yang ini. Ini dia net acceleration. Macam mana kita nak cari net acceleration? Okay, kalau kita nampak dalam gambar rajah yang Tiger Ram tak cantik tu. Uh, dia sebenarnya adalah hypotenuse. Okay so kita akan gunakan uh, Pythagoras theorem. Katakanlah kalau kita nak cari n, n. so n net ataupun total acceleration sama dengan square root of tangential acceler radial acceleration square plus tangential acceleration square. Ah uh, ini cara untuk kita cari the net the net acceleration of the point at the edge of the of the wheel okay so dari segi acceleration ni awak kena tengok dia boleh tanya tangential acceleration sekiranya ada value angular acceleration kedua dia boleh tanya centripetal acceleration dan yang ketiga dia boleh tanya Total acceleration Okay uh, Jadi gambar rajah yang ni tadi Penting Okay Ada soalan tak? Tak ada saya Tak ada Masa tak banyak eh Masa ada 10 minit lagi Saya Underestimate uh, Soalan ni saya underestimate dia. Saya ingatkan senang tetapi rupa-rupanya uh, banyak benda yang boleh dibincangkan daripada soalan nombor dua dan juga soalan nombor tiga sahaja. Okay. So soalan seterusnya adalah tak silap saya soalan nombor berapa? Soalan nombor lima. Okay ada lagi lima lebih banyak. Eh, saya rasa sempat untuk kita bincang soalan nombor lima. So, dia kata a dentist drill start from rest. Rest. Rest maksudnya velocity kosong, angular velocity kosong. Semua kosong. Eh? They start from rest. After 3.2 second. Ha, dia bagi masa. Oh. So, info. Initial velocity omega is equal to zero radian per second, and then at uh, the time 3.2 seconds. Okay, after three point two second of constant angular acceleration, hmm, it turns at uh, a at rate of 2.51 times 10 to the power of 4 revolution per minute. Okay, so dia bagi value final velocity sama dengan 2.51 darab 10 kuasa 4. Uh, revolution per minute. Revolution ni sama saja maksudnya dengan rotation. And of course, saya akan tukarkan jadi unit radian per second. Revolution saya nak cancelkan, saya nak unit radian, minit saya nak cancelkan, saya nak unit second. Satu revolution sama dengan 2 pi radian, satu minit sama dengan 60 second. Okay, quickly tolong kira berapa value omega. 2628.466 radian per second. 0.466 eh? Ah. Radian per second. So itu information yang ketiga lah eh. Information yang pertama tadi adalah value value omega naught. Yang kedua adalah time. Yang ketiga adalah the final angular velocity. So soalannya find the drill angular acceleration. So ini basically kita akan apply balik equation. Omega is equals to omega naught plus alpha t. So two uh, two six two eight point four six six radian per second is equals to zero plus alpha times 3.2 second. So dekat sini kita akan dapat value of alpha is equals to Of course saya tunggu jawapan. 821.396 radian per second square. 821.396 radian per second square. Terima kasih, terima kasih Terima kasih Dayang juga Ha, terima kasih Dia tak auto scroll pula Saya punya chat message kat sini Okay Okay, itu yang pertama Yang kedua Soalan A Soalan B dia kata Determine the angle in radians nak Angle in radians eh through which the drill rotates during this period. So, dia nak angle theta. Bila dia cakap, through during this period, dia merujukkan masa sama dengan 3.2 saat. This period, 3.2 second, dia merujuk kepada masa itu. Okay, so dekat sini, kita nak cari angle theta lah. Kita boleh gunakan rumus, theta is equals to, omega not t plus half alpha t square Okay. Uh, ada juga satu lagi rumus apa omega square is equals to omega not square plus 2 uh, alpha theta saya rasa ini pun boleh juga boleh juga digunakan boleh juga digunakan. Mana-mana satu saja pun boleh boleh digunakan. Okey. Cuma saya nak tarik perhatian awak. Rumus ini sebenarnya bukanlah rumus yang susah sangat nak hafal. Theta kalau dalam linear kita panggil S. Uh, so yang ini sebenarnya S. Omega naught U T plus H alpha dalam linear kita panggil linear acceleration A T T square. So sebenarnya dia bentuk dia sah, bentuk dia sama saja. Ini B square is equals to U square plus 2A S. Okay. So kalau dalam linear motion kita panggil displacement, dalam angular motion kita panggil angular dis displacement. So equation yang bentuknya sama. So saya nak gunakan rumus theta is equals to omega naught T plus half alpha t square untuk cari value theta. Omega naught tadi sama dengan kosong. Kosong times t sama dengan kosong plus half times alpha. Alpha saya dah dapat tadi. Awak awak dah bagi tahu saya jawapan. 821 396. times 3 square uh, t square sama dengan 3.2 square. Okey, sebenarnya soalan ni tak tak, tak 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 sukar, tak sukar. Berapa jawapan? Macam lain je solution saya ni. Hmm, okey. Berapa jawapan? Siapa boleh bagi tahu saya? Ada yang jawab. Oh, Okey, ada yang jawab. Okey, ada yang jawab. Bagus. Uh, Fazira Aini jawab. Dayang Maisara jawab. Terima kasih. Jawapannya betul. 4.21 darab 10 kuasa 3 pun boleh. Okey. 4.205.563. Uh, pun, pun boleh juga. Fazira betul, Dayang pun betul. Saya ambil jawapan Dayang lah. 4.21 darab 10 kuasa 3 radian. Okay. Jangan lupa unit. Okay. Angle dia adalah radian. Okay. Itu dia soalan nombor lima. Saya dah ada dengar awak ada request soalan nombor enam uh, tadi. Tapi saya sempat bincang soalan nombor dua, tiga dan lima sahaja. Uh, saya akan sambung soalan nombor enam pada jam kedua minggu depan. So dalam Uh, jam kedua minggu depan Untuk hari ni lah Untuk hari ni Saya nak awak submit saja uh, Soalan Yang kita bincangkan Soalan 2 Soalan 3 Dan soalan 5 Sahaja terlebih dahulu Jawapan akhir untuk soalan 1 Soalan 4 Dan soalan 6 Saya akan berikan Setelah saya bincang soalan 6 Dalam kelas yang akan datang Okay so untuk hari ni saya tak ada apa-apa lagi announcement untuk awak punya ujian amali So tolong aware saya punya whatsapp message Tolong aware saya punya announcement dalam google classroom Dan kalau awak ada apa-apa masalah awak semua boleh uh, Message saya Okay So ada soalan tak? Tapi sebelum tu saya nak respon dengan Wan Din dulu. Dia, dia message dekat situ 4205.548 meter. Dia bukan meter. Kita tak boleh pakai meter Wan Din. Mesti pakai radian. Mesti tulis radian. Awak tak boleh tulis M sama dengan radian. Tak boleh. Okay. Mesti unit dia radian sebab ini angle theta. Okay. Lain daripada tu ada apa-apa soalan? Tak ada, sir. Tak ada. Okey kalau awak tak ada apa-apa soalan uh, awak boleh tinggalkan kita punya meeting. Uh, dan kita jumpa lagi pada jam jam yang ke jam yang ke berapa? Jam yang kedua minggu depan. Okey. Minggu depan kita ada physique challenge 6 pada jam yang pertama. Itu saja, terima kasih. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih, you, sir. Thank you, sir. kasih, terima kasih, terima kasih, terima bye, -bye. bye.